Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Nur Amalina dan mari kita lihat apakah rangkuman yang menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Semalam, Honor telah memperkenalkan telefon pintar terbaru mereka di pasaran China iaitu Honor Magic 2. Telefon pintar ini hadir dengan rekaan boleh luncur untuk mengakses kamera, size screen sebesar 6.39 inci FHD+, dijana dengan chip Kirin 980 bersama dua pilihan memori dan storan. Pada pelancaran itu juga, Honor turut memperkenalkan seri Honor FirePods yang merupakan fon telinga nirwaya seakan Apple AirPods dan akan mula dijual pada 6 November kelak. HTC telah membawa masuk siri peranti realiti maya mereka ke pasaran Malaysia, iaitu HTC Vive Pro Starter Kit dan HTC Vive Consumer Edition. Kedua-dua model ini sudah mula dijual semalam 31 Oktober dengan harga RM6,099 untuk HTC Vive Pro Starter Kit dan RM2,999 untuk HTC Vive Consumer Edition. Selain itu, Samsung pula telah melancarkan dua sensor kamera mereka yang tersendiri iaitu ISOCELL Bright GM1 sebesar 42MP dan ISOCELL Bright GD1 32MP. Kedua-duanya mempunyai saiz pixel 0.8 mikrometer dan menyokong sistem penstabilan EIS serta mode HDR. Akhir sekali, ADAB Solution yang diasaskan di Emirat Arab Bersatu UAE dikatakan sedang dalam perancangan untuk membuka hub pertukaran kripto wang halal pertama di dunia yang berlandaskan syariah Islam. Hub ini dinamakan sebagai First Islamic Cryptocurrency Exchange FICE dan dikatakan bakal dilancarkan pada tahun hadapan melalui laman web ADAB Solutions. Jadi, itu sahaja rangkuman yang menarik dalam tempoh 24 jam yang lepas. Kita berjumpa dalam video seterusnya. Syukran jazilan!